Arranca. Tre. Ale. Atak biegoczki, co druga strona. Angat. Prat. Ale. Atak do góry. Squat. Angat. Prat. Ale. Atak from first to squat. Angat. Prat. Ale. Kontratak pisze. Squat. Angat. Prek. Ale. Pane. Squat. Angat. Prek. Ale. Atak do góry. Pisze. Drop. Squat. Angat. Prek. Ale. Atak biegoczki, co druga skłon. Angat. Prek. Ale. Angat. Prek. Ale. Squat. Angat. Prek. Ale. Kontratak pisze. Squat. Angat. Prek. Ale. Atak from first, squat. Angat. Prek. Ale. Preparation, atak do gości za druga, squat. Angat. Prek. Ale. Angat. Prek. Ale. Atak do góry, to jest skłon meczu.
Angkat. Ale. Favorite.